bagi menjayakan Pelan Pemulihan Negara PPN, segala usaha dan perjuangan untuk menangani COVID-19 perlu didukung bersama. Presiden PAS Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang berkata, dalam keadaan yang mencabar seperti ini, peranan semua pihak adalah wajib bagi menyelamatkan keadaan secara bersama dan menolak segala kepentingan peribadi, puak dan kumpulan. Tambah beliau lagi, pasukan barisan hadapan berusaha penuh gigih dengan mengambil langkah pencegahan, khususnya meningkatkan jumlah suntikan vaksin dengan seluas-luasnya bagi menyelamatkan rakyat. Namun masih terdapat sikap mereka yang terlalu berpolitiking dengan membuat kenyataan bahawa Malaysia telah gagal dan mencabar pihak yang menunaikan kewajipan menangani wabak ini. Dalam pada itu, Menteri Kewangan Malaysia Tengku Zafrul berkata, PPN merupakan pelan yang dinamik dan akan sentiasa ditambah baik berdasarkan keperluan semasa. Jelasnya, bagi menjayakan PPN, Malaysia sudah mencapai secara konsisten kadar vaksinasi melepasi 300,000 dos sehari dan merupakan 10 negara tertinggi di dunia bagi kadar vaksinasi harian. Tambahnya lagi, walaupun negara dibebani hutang warisan dan isu struktur sosioekonomi serta ketidakpastian politik, sebanyak RM38 bilion telah disalurkan dalam bentuk bantuan langsung dan subsidi pada tahun 2020. Sementara RM45 bilion telah diperuntukkan untuk tahun 2021.